Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sumangku tina nata ifad disari romatina disana tifad doa lillahi ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Beri pun lep. Sak tering sahur yamrin beri pun. Alhamdulillah. Boleh seger kan? Seger. Bismillah. Kau ni, saya ni, tak kau ni punya apa ni? Siapa? Siapa? Kurang apa tu? Kurang apa nak apa tu? Banyak apa lagi pak? Kau rencana sih masak kan? Ibu tu kalau kalau betul betul sih masak ribun tak? Okay. Jangan ibu sakit, lancang loh, sebab ibu pelung pelung ibu bun kan. Lebah lagi ibu bun ya? Lebah. Bun. Ni, kau dah jadi pas ni kalau masak ni. Lebah. Ada di mekanik mobil ni kalau? Wah. Kan di mobil? Enggak. Bagian mana? Bagian mana tadi? Wow, alah. Mulanya nak lambat setengah tegel. Wah, nyamlong palong kita. Bingung lah aku napa ni. Stay. Stay aku tak mula. Tangan sama betul sakit tangan mulok. Hah? Tangan mulok betul sakit tangan sama. Bos mantan berarti ni. Ban rata. Iya kan? Iya. Nanti awak betul tengah rongjot ni. Nanti lah. Besok ni akan terlepas. Tahu, tahu rongjot. Eh ni kan? Jalanan ni kan? Hmm, ni. Kan kalau rongjot ni betul truk loh deh. Besok yang terakhir. Iya. Jangan kebias bang. Jangan apa kebias. Masak biasa. Bani nak ni tengah tunggu ni panas. Ini. Ibu betah. Pun terbiasa. Lo seperti ini ya? Iya pak. Alhamdulillah.